Kita akan mengadakan sesi pelancaran logo baharu 1SYX. Satu tepukan. Cik Bobby ready? Alright, satu, dua, tiga. Access granted. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ikon berbentuk separa bulatan yang mempunyai bucu ke arah atas kanan menunjukkan syarikat committed untuk meningkatkan daya saing dalam perniagaan telekomunikasi. Ikon berbentuk bubble top membawa maksud komunikasi yang menyokong hala tuju syarikat untuk berdaya saing dan committed dalam perniagaan telekomunikasi.